Dalam pelajaran pendidikan seni visual hari ini, cikgu akan ajarkan cara membuat warna-warni kek cawan. Begini. Mari kita lihat objektif pembelajaran dan apa yang dimaksudkan dengan teknik mozaik. Antara bahan dan alatan yang boleh digunakan untuk menghasilkan karya warna-warni kek cawan ialah kertas lukisan. Murid-murid boleh menggunakan buku lukisan yang ada pada murid-murid, kertas warna. Seterusnya, batang aiskrim. Murid-murid boleh mewarnakan batang aiskrim dan memotong batang aiskrim mengikut saiz dan warna yang murid-murid inginkan. Seterusnya, murid-murid boleh menggunakan butang baju jika terdapat di rumah, straw, dan juga kita perlukan gunting dan gam. Langkah pertama, murid-murid perlu lukis semula lakaran kek cawan yang dipilih pada kertas lukisan. Langkah kedua, murid-murid boleh guntingkan batang aiskrim mengikut saiz yang dikehendaki. Langkah ketiga, susun dan tampal batang aiskrim menjadi mangkuk kek cawan. Seterusnya, langkah keempat, ambil kertas warna yang telah dipotong, kemudian letakkan pensel ataupun marker pada hujung jaluran kertas warna dan gulung dengan ketat. Langkah kelima, gamkan pada hujung gulungan kertas. Langkah keenam, susun dan tampal gulungan kertas secara bersebelahan. Akhir sekali, gamkan bahan hiasan seperti butang baju tadi dan straw. Sekarang, mozaik cawan murid-murid sudah siap. Murid-murid boleh menghantar gambar kek cawan kepada cikgu melalui aplikasi WhatsApp.